Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ese Profesor Madya Datuk Paduka Dr. Muhammad Rosli bin Saludin, Fellow Penyelidik Kanan Institut Alam dan Tamadun Melayu UKM Bangi, Selangor, merangkap Tokoh Warisan Kebangsaan Orang Hidup. Tuan-tuan dan puan-puan, hari ini saya di rumah telapak suku Sori Lomak Pahang, tuan-tuan dan puan-puan. Di mana tuan-tuan dan puan-puan boleh fikir dan cari sendiri. Suku Sori Lomak Pahang, tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok, boleh fikirkan. Begitu cantik begitu tersirat rumah ni. Dan cuba tuan-tuan dan puan-puan tengok tunjak langit ni. Sebelah atas tu tuan-tuan dan puan, tunjak langit itu adalah bentuk dayung. Ada pula ukir-ukir sebelah bawah tu, ada tiga takuk di situ. Itu menggambarkan tungku tiga sejorangan. Jadi maknanya tungku tiga sejorang ni cerdik pandai, orang adat, orang agama perlu disatukan dalam adat-adat di Negeri Sembilan ni tuan-tuan dan puan. Saya dah berkhabar dulu dah. Rumah ni adalah seolah-olah macam sebuah kitab. Kita selak daripada satu bahagian ke satu bahagian, ada falsafah yang boleh mendidik kita tuan-tuan dan puan. Itu juga tunjak langit tu tuan-tuan dan puan. Tunjak langit tu adalah menggambarkan dayung. Dayung ni dia ada kaitan dengan perdagangan. Ya, tuan rumah ni dulu yang awal dulu besar kemungkinan adalah pembosa dalam adat pepatih tu. Dan kalau kita tengok tiang ni tuan-tuan dan puan adalah tiang pocah lapan. Ese kompom mengatakan ini adalah kayu ponek. Sebab dah beratus tahun dah tuan-tuan dan puan masih lagi tahan. Ini sangit, ini sangit sangitan atas dengan bawah. Ini berpasak ni tuan-tuan dan puan. Tengok cantik tuan-tuan dan puan. Pecah lapan. Kau sadu-sadu pecah lapan. Dan kemudian kalau ditengok pasak ni tuan-tuan dan puan, agak cantik dan estetik. Ada ukir pula. Saya tak pernah jumpa macam ni tuan-tuan dan puan. Ada ukir. Ini seni suku Sri Lomak Pahang ni tuan-tuan dan puan. Tukang ini memang cantik. Dan ada sangit di sini. Yang ini pun pecah lapan. Yang ini pun masih berukir. Cantik tuan-tuan dan puan. Ha ni, ukir. Ujung pun berukir cantik. Dan di sini sangitan ni banyak di sini. Ni, berpasak di sini. Ni, ada sangit di sini. Sangit 1, 2, 3. Itu dalam orang Negeri Sembilan kata singgitan. Ya, kena ketia, kena kojo elok-elok. Ha, dia falsafah daripada bentuk rumah ni. Itu timbul bidalan-bidalan tu. Cuma tengok ni. 1, 2, 3. Cuma berpasak tuan-tuan dan puan. Dan kemudian kalau tengok tapak tiang apa nama tiang tu adalah daripada batu sungai. Ya ni tengok batu sungai. Batu sungai tuan-tuan dan puan. Jadi kalau batu sungai, mana rumah ni dah lama. Dah ratusan tahun. 400 tahun, 500 tahun, 600 tahun besar kemungkinan tuan-tuan dan puan. Dan kita tengok di depan. Ini adalah rumah tangguh. Ya, rumah tangguh yang begitu cantik dulu ni tuan-tuan dan puan. Dan ini pasak Dan ini pintu Pintu kondak. Masih ada ukiran. Yang masih ada sondai. Dan bila naik ke tangguh ni, kau dah tunduk. Di situlah yang saya kembangkan dulu, melatih kita beradab rumah ni. Melatih kita beradab. Dan di sini ada ukiran dan bilangan-bilangan ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ganjil. Dan ada pula ukir ni tuan-tuan dan puan. Ini yang saya kata rumah ni unik. Memang terbaik bagi saya. Dan kalau kita tengok tingkap 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kita boleh kaitkan dengan falsafah Al-Fatihah tu. Sistem pentadbiran. Ya. Dan ini bentuk rumah. Ini tingkap-tingkap tuan-tuan dan puan. Memang menarik. Sini pula ada ukiran 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, boleh, 2 boleh, 3 boleh, 4 boleh, 5 boleh, 6 boleh, 7 boleh, 8 boleh, 9 boleh, 20, 1, 20, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 32, 33, 34, 35. Yang pendek-pendek.
dia mesti ambil angkuh ganjil. Angkuh ganjil ni ada makna eh. Ada bentuk ukiran 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 boleh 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 23. Dia mesti ambil angkuh ganjil. Ha, ini ini pun berpasak tuan-tuan buat. Itu yang menyebabkan dia jadi kokoh. Dan rumah ni bentuk bumbung panjang. Kalau tuan-tuan dan puan tengok papan dalam tu berukir, berbentuk memang cantik. Dan kayu eh masih lagi tahan sampai hari ni. Tingkap eh unik, memang menarik. Memang menarik. Dan inilah hebat eh suku Seri Lemak Pahang ni. Dan feeling eh tuan-tuan dan puan, ada panorama yang cukup cantik, syahdu sejuk eh. Pokok-pokok belakang ni sawah. Ya, depan ni ada kawasan lapang. Nah, inilah menarik eh. Peninggalan orang tua-tua dahulu. Dan kemudian kalau tengok atas tu, ada pasak, mesti ada pasak tu yang kecil tu. Ha ni. Tak ada lagi bentuk rumah tingkap yang macam ni. Papan ni cukup lama, dah ratusan tahun. Jadi itu menunjukkan orang tua-tua dahulu meninggalkan pusaka eh cukup hati-hati untuk anak cucu cicit. Kalau kita tengok tiang eh 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 boleh boleh 3 boleh 4 boleh 5 boleh 6 boleh tiang 6 boleh tuan-tuan dan puan. Dan inilah menarik eh tuan-tuan dan puan, marilah kita fikirkan, marilah kita lestarikan. Dan pilihnya pula ada pokok anau, pokok mengkudu. Ini ada falsafah, ada kaitan dengan adat itu sendiri. Anau ni dulu hidup itu diambil dijadikan atap. Dijadikan atap. Jadi sama-samalah kita lestarikan, kita belajar, kita kaji daripada rumah-rumah lama yang penuh dengan maknui. Ya tuan-tuan dan puan, inilah telapak. Kalau tak ada telapak, tak ada adat kita ni boleh bergerak. Adat kita ni boleh bergerak, boleh cantik dan maju melalui telapak. Jangan lupa like tuan-tuan dan puan, jangan lupa share, dan yang paling penting tuan-tuan dan puan, jangan lupa subscribe Radio Terumbu Official tuan-tuan dan puan. Terima kasih. Bye-bye.